sekarang Afiq berada di air terjun Sungai Pandan yang terletak di Pancing, Kuantan, Pahang. Dan pagi ni nak naik atas with my two friends. Mana lagi seorang? Hilang. Okay, so jom. Okay lah, Afiq nak sambung mandi. Kalau duk record je sampai bila pun Afiq tak habis recording. So nak mandi puas-puas. Just give me 2 hours to mandi puas-puas. Actually tak payah nak pergi dekat Rainbow Waterfall. Dekat sini ada satu rainbow kecil. Oh, so excited. Jom mandi, air dia sejuk gila. Bye. Puas mandi dah dekat air terjun Sungai Pandan, Pancing, Kuantan, Pahang. Akhirnya ingat juga nama tempat ni. So siapa yang boleh datang, dia datang. Yang dah datang tu boleh datang banyak kali pun tak apa. Air dia sejuk, best. Kalau korang datang pagi, awal pagi, korang akan nampak ada rainbow dekat belakang. Cantik gila. So itu saja daripada Afiq. So maybe kita jumpa untuk next location. Okay, bye.